Perkawinan Hayla dan Kaiden dibina demi satu perjanjian. Hayla mau Erman sadar dia sudah kehilangan istri yang paling berharga, istri setia dan taat pada suami. Tidak pernah terfikir akan berkawin dan membina keluarga dengan sahabat baik sendiri, tetapi itulah yang berlaku. Hayla telah menerima lamaran Kaiden, tanpa sekelumit pun perasaan cinta terhadap lelaki itu. Selepas berkawin dengan Kaiden, Hayla berjaya membuat Erman tidak duduk diam. Setiap menit terfikirkan Hayla, teringat semula kenangan manis ketika masih bergelar suami wanita itu. Tetapi siapa sangka, perkawinan Hayla dan Kaiden telah menimbulkan lebih banyak konflik, membuat Hayla semakin terpuruk dengan macam-macam masalah. Kaiden berjaya membuka hati Hayla agar menerima dirinya menjadi suami sebenar. Hubungan mereka berawal dengan satu perjanjian, membalas perbuatan jahat Erman kepada Hayla. Tetapi siapa sangka mereka akhirnya menerima satu sama lain, mereka juga menjalankan hubungan selayaknya suami istri. Bersama dengan Kaiden, membuat Hayla menikmati kebahagiaan seorang istri sejati. Hayla juga berjaya hamil anak pertamanya bersama Kaiden. Namun, nikmat bahagia tidak bertahan lama, banyak rintangan yang Hayla lalui akibat perasaan cemburu orang lain. Puan Seri Atilia, ibu mentuanya masih tidak dapat menerima Hayla sebagai menantu. Dia bijak berpura-pura, depan Kaiden, Puan Seri Atilia berlakon seolah-olah menerima Hayla dan melayan Hayla dengan baik. Tetapi di belakang Kaiden, Puan Seri Atilia masih merendahkan Hayla, suka mengungkit kisah silam Hayla, depan orang Hayla dikutuk anak seorang banduan, anak banduan sama sekali tidak sesuai menjadi istri anak tunggalnya. Lebih menyedihkan, Puan Seri Atilia juga secara tegas mengatakan, Dila ialah satu-satunya wanita yang sesuai menjadi menantunya, satu-satunya wanita yang sesuai menjadi istri Kaiden. Demi mencapai hasrat untuk pisahkan Kaiden dan Hayla, Puan Seri Atilia bekerja sama dengan Dila dan Erman. Mereka pikir macam-macam rancangan untuk membuat Kaiden hilang kepercayaan pada istri sendiri, hanya satu rancangan berjaya, dan menyebabkan Kaiden hampir hilang nyawa. Erman menerima uang Rp20.000 dari Puan Seri Atilia, untuk pastikan misi tercapai. Dan Erman menggunakan jalan paling singkat, dia sengaja bertemu Hayla, sengaja gunakan alasan ibunya sedang sakit dan terlalu rindukan Hayla. Dengan lurus bendulnya Hayla segera datang ke rumah Erman, dia dikurung dalam sebuah bilik, karena terdesak Erman sanggup memperlakukan Hayla sedemikian rupa. Hayla wanita pintar, dia tidak menjerit atau mendesak Erman, sebaliknya dia menggunakan ayat-ayat yang berjaya melembutkan hati Erman agar dia dibebaskan. Erman tidak pernah menyangka perasaan obsesnya untuk memiliki Hayla telah membuatnya kehilangan orang tersayang. Kematian Kamariah membuat Erman seolah tersedar, tidak semua keinginan seseorang mampu dimiliki. Erman juga kehilangan Katrina, wanita kaya yang sanggup menjadi istrinya, wanita yang sudah banyak membantunya dalam aspek keuangan. Disebabkan sikap Erman yang tidak menerima teguran dari istri sendiri, Erman sanggup menolak Katrina sampai wanita itu keguguran anak pertama mereka. Katrina sangat bahagia ketika diceraikan, sungguh dia terseksa bermentuakan seorang wanita bernama Puan Kamariah, si wanita pengikis dan gemar merosakkan masjid bahagia anak sendiri. Kaiden terlibat dalam satu kemalangan yang hampir saja meragut nyawanya. Bayangkanlah, Kaiden telah memberhentikan kereta yang dipandunya di tengah-tengah jalan, karena terlalu terkejut melihat gambar Erman dan Hayla berdua-duaan. Selepas dihantar ke hospital, Kaiden tidak sadarkan diri, Kaiden koma, dan Puan Seri Atilia mengambil kesempatan itu untuk menghalang Hayla dari mendekati anaknya. Puan Seri Atilia menggunakan alasan, Hayla bukanlah seorang wanita baik, Hayla sanggup berzina di belakang suami. Puan Seri Atilia juga tahu mengenai perjanjian perkawinan yang telah dibuat bersama Kaiden. Puan Seri Atilia menuduh Hayla, anak dalam kandungan Hayla bukanlah anak kandung Kaiden, Hayla hanya menjadikan Kaiden sebagai pasanggup. Perangai Hayla disamakan dengan perangai arwah Daud, ayah kandung Hayla yang telah dipenjarakan disebabkan pecah amanah, mencuri uang syarikat milik keluarga Kaiden. Hayla tidak pernah putus asa untuk pastikan dirinya sentiasa dekat dengan Kaiden. Hayla seboleh-bolehnya mahu menunaikan tanggung jawabnya sebagai seorang istri, menjaga dan sentiasa mentaati suami. Kebaikan Hayla telah membuka hati Dila, walaupun Dila terlalu obses mahu menjadi menantu Puan Seri Atilia. Dia tidak sampai hati mematuhi semua arahan ibu kandung Kaiden. Dila tahu, setiap kali tiada pelawat atau penjaga Kaiden di hospital, Hayla akan masuk melawat suaminya. Sungguh Dila kagum dengan ketulusan hati Hayla, jika dirinya di posisi Hayla, dia tidak akan sanggup berdepan dengan Puan Seri Atilia yang kejam dan tidak berperi kemanusiaan.
Dila sanggup bertahan karena dia ada misi yang ingin dicapai, dan misi itu memerlukan dia berpura-pura baik dengan Puan Seri Atilia sampai tahap memanggil wanita itu sebagai mama. Hayla meraung ketika melihat katil hospital Kaiden kosong, dan berdasarkan info yang diperoleh, Kaiden telah dibawa balik ke rumah, dia menerima rawatan khusus di rumah. Hancurlah sudah harapan Hayla untuk berada dekat dengan suaminya, dan ternyata betul, sangat susah untuk Hayla mendekati rumah Puan Seri Atilia, disebabkan terlalu sayangkan suami. Hayla nekat membuat satu keputusan yang telah mengejutkan ramai pihak. Selepas sedar hasrat untuk memiliki Hayla tidak akan pernah tercapai, Erman menetapkan janji temu dengan Dila. Depan wanita itu dia mengaku sudah tidak mau terlibat dalam apa juga rancangan Dila dan Puan Seri Atilia. Erman mau berubah dan tidak mau melibatkan diri dalam rancangan memisahkan Hayla dan Kaiden. Erman akan membayar uang upah yang telah Puan Seri Atilia berikan. Ulasan Erman sedikit sebanyak membuka hati Dila. Dila nampak macam tersentuh hati mendengar setiap kata-kata yang Erman ungkapkan. Dila semakin terkejut tatkala bertentang mata dengan Hayla, istri sah Kaiden, lelaki yang ingin dimilikinya. Hayla sanggup terima Dila sebagai madunya. Hayla bersetuju jika Kaiden mau menikahi Dila. Hayla menegaskan, dia sanggup melakukan apa sahaja asalkan keselamatan dan kesehatan suaminya terjamin. Dila hilang kata-kata, dia beredar meninggalkan Hayla duduk seorang diri di sebuah kafe, terserempak pula dengan Erman dan Liana. Dila suruh Liana nasihati Hayla untuk berpikir secara waras. Permintaan Hayla tidak masuk akal. Erman menegaskan, itulah sikap Hayla, dia sanggup membelakangkan kebahagiaan diri sendiri untuk membahagiakan orang lain. Dila seakan putus asa melihat Kaiden yang masih tidak sadarkan diri. Dia mengutarakan satu usul, Kaiden perlukan semangat dari wanita yang dicintainya. Kaiden perlukan Hayla di sisinya, tetapi malangnya Puan Seri Atilia tidak bersetuju dengan cadangan Dila. Pernah juga Hayla dan Liana datang ke rumah Puan Seri Atilia, tetapi kehadiran mereka tidak diterima, malah Puan Seri Atilia sanggup memukul dan menolak Hayla macam mengusir anjing kurap. Erman rasa sangat kasihan melihat Hayla yang terlalu rindukan Kaiden. Dia menemani Hayla datang ke rumah Kaiden selepas menerima panggilan dari Dila. Selepas Puan Seri Atilia beredar menghadiri mesyuarat, Dila suruh Hayla datang ke rumah untuk melihat Kaiden. Kehadiran Hayla memberikan satu keajaiban. Kaiden memberi respon dan menunjukkan tanda-tanda bakal sadarkan diri dari koma berpanjangan. Nasib Hayla agak kurang baik, itulah kali terakhir dia berjumpa suaminya. Puan Seri Atilia pulang rumah secara tiba-tiba. Hayla sempat bersembunyi tetapi akhirnya memilih bertentang mata dengan ibu mentuanya. Hayla menjelaskan Kaiden sudah sadarkan diri, tetapi bukannya disambut dengan gembira, ibu mentuanya malah mengusir Hayla keluar dari rumah. Berbakul-bakul kata hinaan dan makian Hayla terima. Hayla mula terfikir, mungkin ada betulnya kata-kata Puan Seri Atilia, kehadirannya di sisi Kaiden akan menambahkan lagi penderitaan lelaki itu. Apatah lagi perkawinan pertamanya juga berakhir dengan kisah yang hampir sama. Hayla memutuskan pergi jauh, membawa diri demi kebahagiaan keluarga suaminya. Mungkin jika dia tidak ada di samping Kaiden, hidup keluarga suaminya lebih bermakna, mungkin suaminya akan lebih bahagia bersama Dila. Selepas kepergian Hayla, Kaiden akhirnya sadarkan diri. Nama pertama yang keluar dari mulutnya ialah Hayla, istri yang sangat dicintainya. Dila mengusulkan cadangan untuk mencari Hayla demi Kaiden, tetapi dengan angkuh Puan Seri Atilia berkata, dia tidak akan benarkan wanita seperti Hayla masuk ke rumahnya lagi. Dia akan cari cara untuk memastikan Kaiden tidak lagi mencari Hayla. Berjayakah Puan Seri Atilia memisahkan Kaiden dan Hayla? Jawabannya sudah semestinya tidak. Kaiden yang sudah cukup sihat mula mencari di mana Hayla. Macam-macam alasan yang ibunya berikan, termasuklah menghasut anaknya untuk membenci Hayla. Puan Seri Atilia juga mau Kaiden ceraikan Hayla. Dia berikan alasan, Hayla sudah berzina dan mengandung anak luar nikah. Sangat memalukan jika Kaiden masih menganggap Hayla sebagai istri. Puan Seri Atilia juga mencipta satu kebohongan. Hayla tidak pernah datang sepanjang Kaiden koma. Hayla serono bersama Erman, dan ingin balik semula ke pangkuan Erman. Puan Seri Atilia terdiam dan rasa sangat takut melihat Kaiden mengamuk, merosakkan semua barang dalam bilik tidurnya. Kaiden tidak percaya semua tuduhan ibu kandungnya, dia tetap mau Hayla balik ke situ. Kaiden coba pelbagai usaha mencari lokasi keberadaan istrinya, tetapi selalu gagal. Hayla hilang tidak dapat dikesan. Erman dan Liana juga tidak berhenti mencari Hayla, tetapi itulah, sememangnya susah mencari orang yang sengaja sembunyikan diri dari semua orang. Berlaku satu kejadian mendebarkan pada Puan Seri Atilia. Kejadian itu telah membuat wanita itu berubah, tercari-cari di mana Hayla, mau segera berjumpa Hayla sebelum nyawanya dicabut malaikat maut.
Akmal, suami Puan Seri Atilia yang dibiarkan dalam lokap akhirnya dibebaskan, disebabkan terlalu geram menghadap sikap istrinya yang sanggup membiarkan dia sendirian dalam lokap. Akmal hilang sabar. Mereka berdua bertekad mulut, saling tidak mau mengalah. Tenaga Akmal lebih kuat dari istrinya, dia tertolak Puan Seri Atilia sampai jatuh tergolek di tangga rumah, dan wanita itu mengalami kecederaan yang agak teruk. Puan Seri Atilia perlu menjalani pembedahan, dan selepas dibedah, wanita itu koma tidak sadarkan diri. Kaiden setia di sisi katil ibunya, menunggu wanita itu sadarkan diri. Erman mengambil peluang berjumpa dengan Kaiden untuk menjelaskan semua perkara, mengenai Hayla yang dihalang berjumpa suami sendiri, dan tentang rancangan jahat Akmal dan Dila. Erman juga menemani Kaiden pergi ke balai polis untuk buat laporan polis ke atas perbuatan Akmal mencederakan istrinya. Tidak mengambil masa yang lama, pihak polis berjaya menjejaki Akmal, dan Akmal ditahan atas tuduhan mencederakan istri sendiri. Dila pula berubah selepas Erman menasihatinya untuk terima takdir yang sudah ditentukan Tuhan. Dila bersyukur diberikan peluang kedua untuk berubah menjadi orang yang lebih baik. Hayla terdengar berita pasal ibu mentuanya tidak sadarkan diri di hospital. Hayla memberanikan diri datang melawat. Hayla mulakan perbualan dengan ibu mentuanya, walaupun ketika itu ibu mentuanya masih tidak sadarkan diri. Hayla meluahkan perasaannya, dia mau ibu mentuanya segera sadar. Hayla juga mengaku sudah memaafkan ibu mentuanya, dia mau wanita itu segera sihat demi Kaiden. Ajaibnya, selepas meluahkan ayat-ayat kemaafan, Puan Seri Atilia terus sadar dari koma, dan secara refleks Hayla berlari keluar hospital. Puan Seri Atilia tidak dapat bergerak, dia hanya mampu memandang Hayla pergi sampai hilang dari pandangan. Beberapa menit kemudian, Erman datang melawat, dan Puan Seri Atilia memaklumkan pasal kemunculan Hayla. Erman segera keluar mencari Hayla tetapi gagal. Tiada yang dapat mengesan di mana Hayla, tetapi kuasa cinta Kaiden berjaya mengatasi segala-galanya. Dia bertemu Hayla di lokasi pertemuan pertama mereka sewaktu bersahabat dulu. Kaiden dan Hayla saling melepas kerinduan. Kaiden mengajak Hayla pulang bertemu Puan Seri Atilia, dan Hayla akur dengan kehendak suaminya. Setibanya di rumah, alangkah terkejutnya Hayla melihat Puan Seri Atilia sedang duduk di kerusi roda. Mereka saling bermaafan, rahasia lama mula diungkap satu persatu, dan saling menerima kekurangan masing-masing. Paling menggembirakan, Puan Seri Atilia akhirnya mengiktiraf Hayla sebagai satu-satunya menantunya. Dia merestui perkawinan Kaiden dan Hayla, mendoakan agar pasangan itu bahagia hingga akhir hayat. Setiap ujian berjaya ditempuhi Hayla, kemanisan diperoleh akhirnya. Hayla dan Kaiden dikurniakan anak kembar. Mereka sangat bahagia, saling berjanji untuk setia dan menjaga keharmonian rumah tangga. Hayla sudah bahagia, bagaimana pula dengan Erman? Jodoh Erman dan Katrina masih kuat. Mereka kembali menjadi pasangan suami istri, tiada lagi pergaduhan dalam rumah tangga, apatah lagi selepas meninggalnya Puan Kamariah, tiada lagi sumber masalah dalam keluarga. Katrina juga tidak lagi menyekat kebebasan suaminya. Dia sanggup mengeluarkan modal untuk membolehkan Erman mencapai cita-cita menjadi seorang ahli perniagaan berjaya. Pengakhiran bahagia untuk Erman dan Katrina. Apakah pengakhiran seperti yang kami jelaskan berlaku dalam drama wanita milik Kaiden? Sama-sama kita nantikan. Jangan lupa mengikuti drama ini di slot Akasia. Minggu ini ialah minggu akhir. Jika ada kesempatan, kami akan kongsikan episode akhir versi drama di channel YouTube ini. Semoga kita semua diberikan kesehatan yang baik. Kita jumpa di video akan datang.